Tiga daripada sembilan pekerja penyelenggaraan yang cedera dalam kejadian kebakaran papan iklan elektronik di kilometer 33.8 Lebuh Raya Persekutuan tengah hari semalam masih menerima rawatan di Pusat Perubatan Universiti Malaya PPUM. Timbalan Ketua Polis Daerah Petaling Jaya Superintendent M. Hussein Solehuddin Zulkifli dalam kenyataan berkata enam lagi mangsa menerima rawatan sebagai pesakit luar dan sudah dibenarkan pulang. Siasatan awam mendapati ketika kebakaran berlaku, terdapat sembilan pekerja asing menjalankan kerja penyelenggaraan ke atas papan iklan elektronik terbabit. Kesemua mangsa berusia 24 sehingga 40 tahun itu mengalami kecederaan dan dirujuk ke PPUM. Sebuah motosikal milik pekerja turut terbakar. Dia berkata punca kejadian masih dalam siasatan pihak bomba.